Okey semua, Assalamualaikum dan selamat pagi. Awak nampak tak saya punya skrin? Nampak, madam. Nampak, madam. Okey kelas, so kita akan teruskan dulu kelas kita hari ini. Ada beberapa announcement yang saya akan bagi, tapi saya akan bagi di hujung kelas sebab saya takut ada kawan-kawan awak yang belum masuk. Okey, so hari ini plan saya adalah untuk membincangkan exercise binomial series expansion yang saya bagi dalam Google Classroom untuk last class. Kita akan tengok macam mana kita nak buat binomial series expansion. This one is the last subtopic and also the last topic in our syllabus. Okay, so hari Rabu ni awak ada test awak ada assessment 2, assessment 3 dan soalan yang akan masuk dalam assessment 3 is the equation of line and equation of plane. Okay, equation of line dan equation of plane dan juga the series expansion lah. Ada 3 series expansion, binomial, Taylor dan McLaurin. So dia akan masuk 2 daripada 3 ni. So awak boleh tengok latihan-latihan yang berkenaan dengan ketiga-tiga series ni. Okay, so selalunya soalan dia tak lari jauh daripada pasir. Kalau awak tengok pasir pun, soalan pasir lebih kurang je. Soalan-soalan latihan yang saya bagi dekat awak dalam Google Classroom pun kebanyakannya, almost all of them saya ambil daripada soalan pasir. Okay, so awak boleh tengok balik all the solutions. If you have any question, then you boleh message saya tanya. Alright, so for today, kita start dulu dengan exercise binomial series expansion. So before this, kita dah belajar tentang binomial series expansion di mana idea of binomial series expansion ni dia datang daripada Pascal triangle. Kalau awak tengok video yang saya dah upload kat dalam YouTube. Okay, untuk binomial series expansion, idea macam mana kita nak dapat the expansion of binomial ni dia datang daripada Pascal triangle. Di mana Pascal triangle kita gunakan untuk kita expand function-function dalam bentuk A plus B to the power of n. Okay, for example, if we have contohnya x plus 3 to the power of 7, for example. So kita guna konsep or idea of Pascal triangle untuk kita expand this type of function. Kalau function yang contohnya x plus 2 to the power of 2, this one is very easy untuk awak expand. Okay, sometimes some of you know the shortcut to expand this function. X kuasa 2 awak dapat x square, lepas awak darab semua sekali awak akan dapat plus 4x, then 2 kuasa 2 you will get 4. Ataupun awak boleh buat x plus 2 darab dengan x plus 2, you multiply 1 by 1, x times x square, x times 2, 2x, 2 times x, 2x, 2 times 2 is 4, then you will get the same things, x square plus 4x plus 4. Okay, so this one is the expansion of a function with the order ataupun the power kat sini rendah. Tapi kalau you ada function yang power dia x plus 7 to the power of 10 for example, takkan kita nak expand, kita nak multiply 1 by 1. Okay, so kita guna idea Pascal triangle. So Pascal triangle ni dia adalah one of the idea yang boleh membantu awak untuk awak expand function-function yang mempunyai kuasa ataupun order dekat luar ni. Alright, but then ada kekurangan, limitation of the Pascal triangle, di mana Pascal triangle ni hanya boleh bantu kita untuk expand function-function yang power dia dekat sini sama ada nombor bulat ataupun positive number. Tapi kalau dia melibatkan nombor yang ganjil ataupun nombor yang bukan nombor bulat, kita tak boleh guna idea of Pascal triangle anymore. Okay, so kalau awak tak tengok lagi video tentang Pascal triangle, awak boleh tengok video saya. Ada 2 video berkenaan dengan binomial series expansion yang saya dah upload dalam YouTube. Saya bagi last class. Okay, so dalam tu saya explain apa di Pascal triangle, so you boleh tengok balik. Alright, so the withdraw ataupun limitation of the Pascal triangle because the power dia hanya boleh digunakan untuk yang positive number dan juga number bulat, whole number. Okay, tapi kalau dia melibatkan power negatif ataupun nombor yang bukan nombor bulat, kita tak boleh guna dalam Pascal triangle. So, to help us to expand the function yang melibatkan kuasa-kuasa yang tinggi ni, okay, kita perkenalkan one expansion that we call as a binomial series expansion. So, binomial series expansion ni adalah one of the alternative way yang membantu awak untuk awak expand function-function yang mempunyai power yang higher power yang tinggi bila memerlukan. Okay, dan dia boleh digunakan untuk apa-apa jenis atau apa-apa bentuk n.
N ni sama ada dia negative number ke, positive number ke, fraction ke, nombor bulat ke, awak boleh guna binomial series expansion. Cuma the most important thing to use binomial series expansion adalah we need to make sure our function is in the term of 1 plus x to the power of n. Okay, maksudnya you need to sure that the constant number in this function must be 1. Kalau dia bukan 1, kita kena construct sikit, kita kena ubah sikit supaya depan dia mesti kena 1. Okay, depan dia mesti kena 1. Then by comparison, kita akan tahu apa dia nilai x dan apa dia nilai n. Barulah kita boleh guna the expansion yang kita panggil dia sebagai binomial series expansion. So this is the formula for binomial series expansion. Dia sebenarnya tak lari jauh daripada Taylor series dengan Maclaurin series before. Okay, so kalau awak tengok expansion of binomial series expansion ni pun awak akan nampak pattern dia. This one also infinite series, di mana series ini tiada penghujung. Okay, so this depend pada soalan lah. Soalan minta awak cari sampai term yang keberapa, tapi you can see the pattern. Okay, it start with 1 plus with nx. So sebenarnya dekat sini ada bahagi dengan 1 factorial, tapi kita tak tulis sebab 1 factorial sama dengan 1. Okay, then you have n multiply by n minus 1 bahagi dengan 2 factorial darab dengan x kuasa 2. So kalau awak tengok, bila awak punya x kuasa 1 dekat depan ni pun awak ada satu term. Bila x awak kuasa 2, awak bahagi dengan 2 factorial, awak ada 2 term. Start dengan n, lepas tu n minus 1. Okay, and then if you have power of 3, you divide by 3 factorial and you have 3 term. N minus 1, n minus 2. Dia follow. Okay, so kalau kita nak extend sampai power of 4, we know that kita ada, kat atas ni mesti kena ada 4 term. Dia start dengan n, mesti start dengan n, n minus 1, n minus 2, n minus 3, bahagi dengan 4 factorial, darab dengan x kuasa 4. And kalau kita nak expand sampai x kuasa 5, kita start dengan n dan kita kena ingat mesti ada 5 term. N minus 1 second term, n minus 2 third term, n minus 3 fourth term, n minus 4 fifth term. Dia mesti ada 5 bahagi dengan 5 factorial darab dengan x kuasa 5. So this is how you want to expand the binomial series expansion. Okay, dia akan start dengan 1 plus n darab dengan x. Alright class. So now we want to see how we can use the binomial series expansion to expand certain function. So let's see the first question. Okay, so find the first 4 term of the binomial series expansion for 1 over 1 plus 2 square root of 1 over square root of 1 plus 2x. So bila awak dapat soalan macam ni, the first thing yang you kena buat is relax. Jangan panic. Okay, awak nampak ada fraction, ada square root, awak panic. Jangan panic, awak relax dulu. Awak tanya diri awak, okay, punca kuasa ni kalau kita tukar dia jadi kuasa, dia akan jadi kuasa berapa? Okay, so punca kuasa ni kalau kita tukar jadi kuasa, kita akan dapat dia kuasa 1 tambah 2x, kuasa dia adalah 1/2. Okay, and we know that untuk kita guna binomial expansion, tak ada fraction-fraction ni, kita tak boleh ada bentuk-bentuk fraction ni. So macam mana awak nak hilangkan bentuk fraction? Awak dah belajar sebelum ni, kita boleh bawa all denominator ni naik ke atas. So bila kita bawa all denominator naik ke atas, apa akan jadi? Apa akan jadi kelas? Negatif 1/2. Kuasa dia akan jadi negatif 1/2. Thank you. Okay, so kita akan ada satu yang dekat atas ni darab dengan bracket 1 plus 2x and the power will become negative 1/2. And because this one is 1, tak payah tulis pun tak apa. Okay, so we have now, tak ada dah fraction, kita ada 1 tambah 2x kuasa negatif 1/2. Dan kita ingat yang kita nak guna binomial series expansion, function kita mesti dalam bentuk 1 tambah x kuasa n. So now kalau awak tengok, the most important thing saya bagi tahu, dia mesti 1 kat depan dan kita punya function pun dah 1.
So there's no problem anymore for us to use the binomial series expansion. We just need to know what is our x and what is our n. So by comparison, you can see that your x is 2x and your n is negative half. Okay, so awak nak selamat, awak catat sikit. X sama dengan 2x, n sama dengan negative half. So now awak boleh guna formula for binomial series expansion. Just substitute what is the value of x and what is the value of n. So sekarang awak substitute kat sini. 1, okay, your x is 2x to the power of n, your n is negative half. Okay, so maksudnya sekarang kita tengah cari the binomial series expansion for 1 plus 2x to the power of negative half. So it will be equal to 1 plus n multiplied by x. So your n is negative 1 over 2. Your x is 2x plus n multiplied by n minus 1. So your n is negative 1 over 2. N minus 1. So negative 1 over 2 minus 1. Divide, don't forget, divide by 2 factorial. So 2 factorial is equal to 2. Okay, x squared. So remember, your x now is 2x. So you will get 2x squared. Okay, plus, so dia kata first 4 term. So macam ni kita nak tahu first 4 term, macam mana nak kira first 4 term. Okay, so 1 is counted as first term. So this one is the second term, this one is the third term, and this one is the fourth term. Okay, selalunya saya kalau nak ingat, kalau dia kata first 4 term, saya minus 1. Maksudnya sampai x kuasa 3. Kalau dia kata first 5 term, maksudnya sampai x kuasa 4. Kalau dia kata first 6 term, maksudnya sampai x kuasa 5. Awak tolak 1. Okay, so sekarang dia first 4 term, maksudnya sampai x kuasa 3. So kita akan expand. So now we have n multiplied by n minus 1 multiplied by n minus 2. So kita akan negative half multiplied by n minus 1, negative half minus 1, multiplied by n minus 2, negative half minus 2, divide by 3 factorial. So 3 factorial is equal to 6. Okay, x cubed. So don't forget that your x is 2x to the power of 3. So now we already masukkan the value of n and x in the binomial series expansion. Theoretically, secara teorinya, you already give me the binomial series expansion. This one is already the correct binomial series expansion. Okay, so now is just the method of how we simplify our expansion. Okay, so kita tengok macam mana kita nak simplify. 1. So you see here, negative and positive will give you negative. Half multiplied by 2. Okay, half multiplied by 2x will give you x. So you have 1 minus x. Okay, so boleh tekan calculator kalau awak tak sure. And then negative half multiplied by negative half minus 1. So kita ada negative half. Okay, multiplied by negative half minus 1 divide by 2. Okay, so kita try tengok. Negative half multiplied by negative half minus 1 divide by 2. Okay, so tengok kat sini ada lagi darab 2. So multiply by 2. So you have plus 3 over 4. Am I right? Negative half multiplied by negative half minus 1 divide by 2 is divide by 2. So you will have here plus 3 over 8. And then this one, 2x is to the power of 2. Saya dah buat silap tadi. 2x is to the power of 2 dulu. So 2 to the power of 2 you have 4. X to the power of 2 you have x square here. Then awak boleh simplify pula yang ini. Dia jadi 2 kat bawah ni. Alright. And next one, kita buat negative half multiplied by negative half minus 1 multiplied by negative half minus 2. Okay, divide by 6. So you will have here negative 15 over negative 5 over 16. Okay, negative 5 over 16. Then you have 2x to the power of 3. So 2 to the power of 3 is 8.
x to the power of 3 is x to the power of 3, and here you can simplify. Okay, so finally, you will have your answer as 1 minus x plus 3 over 2x squared minus 5 over 2x cubed. So this one is the binomial series expansion for this function. There is no more half power there. Okay, but then this one is the expansion yang mewakili, represent this function. Okay, ada soalan tak sampai setakat ni? Kat mana-mana yang awak tak faham? Tiada. Tiada. Okay, kita proceed ke soalan nombor 2. So find the first four term of the binomial series expansion for 2 plus x to the power of 4 to the power of 1 over 5. Sekarang soalan nombor 2. Kita nak cari 2 to the power of x to the power of 4 to the power of 1 over 5 menggunakan binomial series expansion. Alright class, so now you see we have problem because we know that to use the binomial series expansion, we need to make sure that our function is in the form of 1 plus x to the power of n. Okay, so our biggest problem here is the coefficient in front, the constant here is not 1. So we need to do something so that the number is 1. Okay, so katakanlah saya ada 4 plus 3x. Okay, saya nak depan ni jadi 1. Apa yang saya kena buat dengan nombor dekat depan ni adalah bahagi dia dengan 4. Okay, bahagi dia dengan 4. Okay, bahagi dia dengan 4. So kita bawa keluar 4 ni, kita bahagi ni keluar. Okay, so bila kita bahagi dengan 4, 4 bahagi dengan 4, kita dapat 1. Okay, bila kita bahagi the first term with 4, the second term we also need to divide it by 4. So we have 3x to the power of 4. Okay, and if you multiply back, kalau awak darab balik, apa yang awak dah bawa keluar ni, awak akan dapat balik equation asal. 4 darab dengan 1, you will get 4. 4 darab dengan 3/4, you will get 3x. Okay, so this is how we take out the values. Dia macam faktorkan keluar. Okay, contoh kalau kita ada 2 tambah 22x, kita boleh faktorkan keluar 2. Okay, kita boleh faktorkan keluar 2, keluar. So bila kita faktorkan keluar 2 dekat luar ni, seolah-olah dalam ni macam awak bahagi dengan 2. So 2 bahagi 2, you will get 1 plus 22 divided by 2, you will get 11x. Okay, awak faktorkan keluar 2. Bila awak darab balik, 2 darab 1, awak akan dapat 2. 2 darab 11x, you will get 22x. So this is how we factor the value. Okay, so now we will use this knowledge to get the pattern or the form of 1 plus x to the power of n. So now kita nak nombor dekat depan ni jadi 1. So we need to divide it by 2. So we take out 2 outside. Okay, kita bawa 2 keluar. Tapi jangan lupa yang 2 ni dia mesti duduk dalam kuasa 1/5. So awak buat dulu kurungan 1/5 ni. Okay, awak buat dulu kurungan 1/5. So sekarang kita buat semua benda berlaku dalam kurungan 1/5. Okay, so 2 keluar. Dalam kurungan akan tinggal 1 plus x over 4 divided by 2. Okay. Bila awak darab balik, kalau awak nak check, 2 darab dengan 1, you will get 2. 2 darab dengan x over 4 over x power 4 over 2, you will get x over 4. Okay, so now we already take out 2. And if you remember the law of exponent, awak pernah belajar sebelum ni. Okay, contohnya kalau saya ada 4x kuasa 3. Okay, kuasa ni adalah milik kedua-dua number ni. Kuasa ni awak kena bagi dekat 4, awak kena bagi juga dekat x. Kerana di antara kedua-dua nombor ni ada operasi multiplication, darab. Okay, so kuasa ni milik bersama. So kalau kita tulis balik, dia akan jadi 4 kuasa 3, x kuasa 3 macam ni.
Okay, dengan syarat kat depan ni dia mesti sama ada darab atau bahagi. Contoh kalau awak ada 5 bahagi 3x kuasa 4. So kuasa 4 ni disebabkan ini adalah operasi bahagi, adalah milik kedua-dua, kena bagi dekat diorang ni seorang satu. So kalau awak tulis balik, awak akan dapat 5 kuasa 4 bahagi dengan 3x kuasa 4. Lepas tu yang bawah ni pula disebabkan dia darab bagi seorang satu. Okay, so awak akan dapat 5 kuasa 4 bahagi 3 kuasa 4 darab dengan x kuasa 4. Itu adalah law of exponent, sorry. Okay, law of exponent awak pernah belajar sebelum ni, saya percaya. So sama juga kesnya dengan kita punya kurungan sekarang. Kalau awak tengok di antara 2 dan kurungan adalah operasi darab. Okay, so kuasa 1/5 ni adalah milik kedua-duanya, milik 2 dan milik kurungan kita ni. So bila kita tulis semula, kita akan ada 2 kuasa 1/5 darab dengan 1 tambah x kuasa 4 bahagi 2 kuasa 1/5. Okay. So class, so now we have 2 different things. Okay. Yang ini adalah cuma constant. Kita boleh cari apa dia 2 kuasa 1/5. So kita tak perlu buat apa-apa. Yang kita perlu buat adalah the binomial expansion for this function. Tapi awak kena sentiasa ingat 2 kuasa 1/5 ni akan selalu ada di bahagian depan. Dia tak boleh hilang. Cuma kita biarkan dia sekejap sebab kita tak perlu buat apa-apa kan. Dia cuma constant biasa. Okay. Yang kita nak buat sekarang adalah expansion untuk 1 plus x to the power of 4 divided by 2 kuasa 1/5. So ini adalah function yang kita nak buat binomial expansion. So we compare with the general form 1 plus x to the power of n. Directly awak boleh nampak your x is x to the power of 4 over 2. So catat sikit. X awak adalah x to the power of 4 over 2. And your n is 1 over 5. So your n is 1 over 5. Alright. So now kita nak guna binomial expansion. So binomial expansion formula adalah, okay, binomial expansion formula adalah 1 plus x to the power of n is equal to 1 plus n times x plus n times n minus 1 divided by 2 factorial x squared plus with n times n minus 1 n minus 2 divided by 3 factorial x cubed sebab dia nak sampai fourth term. Okay, find the first fourth term. So now we already know what is the value of x and what is the value of n. So we just need to substitute inside the formula. Okay, sekarang kita tengah cari expansion of 1 plus x to the power of 4 divided by 2 to the power of 1 over 5. Okay, so 1 plus, your n is 1 over 5. So tulis je dulu 1 over 5. Your x is this one, x over 4 over 2. Okay, plus n is 1 over 5, n minus 1, so 1 over 5 minus 1 divided by 2 factorial, which is 2, and your x is x to the power of 4 over 2 square kat luar. Okay, ikut je formula ni, masukkan je nilai, plus n is 1 over 5, n minus 1 is 1 over 5 minus 1, n minus 2 is 1 over 5 minus 2, divided by 3 factorial is 6 x to the power of 3. So your x is x4 over 2 to the power of 3. So now, macam saya cakap tadi, secara teori, you have done with the binomial expansion. Okay, we just need to simplify. So now, we have 1 plus 1 over 5 darab dengan 1 over 2. So you have here fraction. Okay, 1 over 5 darab dengan 1 over 2, you will have 1 over 10 x to the power of 4. Kalau awak tak nampak, kenapa saya kata 1 over 5 darab dengan 1 over 2? So saya boleh ceraikan nombor ni. Dia akan jadi 1 over 5 x to the power of 4 over 2 ni sebenarnya 1 over 2 darab x4. Okay, so 1 over 5 darab 1 over 2, you will get 1 over 10 x to the power of 4. Alright. Plus, okay, so ni awak boleh cari 1 over 5 darab dengan 1 over 5 minus 1 bahagi 2. So 1 over 5 darab dengan 1 over 5 minus 1.
Okay, bahagi dengan 2. So you will get negative 2 over 25. So let's put it here. Negative 2 over 25. Dalam kurungan ni kita buat satu-satu. So x to the power of 4 power of 2. Okay. X to the power of 4 power of 2. Dia akan jadi x to the power of 8. Kuasa ni kita darab. Okay, so you have x to the power of 8 divided by 2 to the power of 2 is 4. Okay. So yang ini dengan ni you boleh simplify jadi 2 kat sini. Okay. So next adalah despite 1 over 5 darab 1 over 5 minus 1. So you have 1 over 5 darab dengan 1 over 5 minus 1 darab dengan 1 over 5 minus 2. Okay. Divide by 6. So you will have plus 6 over 1 to 5. Okay. X to the power of 4 power of 3. So you will have x to the power of 12. 2 to the power of 3 is 8. Okay, so ini boleh simplify, bahagi dengan 2 dapat 3. Yang ni bahagi dengan 2 dapat 4. Okay, boleh setakat ni? Okay, so kita tulis balik yang kita dah simplify ni. So we will have 1 plus 1 over 10 x to the power of 4 minus with 1 over 50 x to the power of 8 plus with 3 over 1 to 5 times 4 is 500. And 255 times 4 is 500. So 3 over 500 x to the power of 12. Okay, so this is the expansion of this part. And don't forget that in front of this function, we have 2 to the power of half. So you just need to put it, you just letak 2 to the power of 1 over 5. So 2 to the power of 1 over 5 ataupun kita tukar dia jadi set 2 punca kuasa 5. Okay, dalam kurungan all the expansion that you have here, 1 plus 1 over 10 x to the power of 4 minus 1 over 50 x to the power of 8 plus 3 over 500 x to the power of 12. So this is the answer for the expansion of the function. Alright, we just need to know what is the value of x and what is the value of n untuk kita gunakan the binomial series expansion, and make sure that your function is in the form of 1 plus x to the power of n. Right, so we move to the next question. Find the first term of the binomial series expansion for 1 plus x to the power of 4 punca kuasa 3. 1 plus x to the power of 4 punca kuasa 3. So our function is punca kuasa 3 1 plus x to the power of 4. Okay. Alright class. So this one kita kena tukar dulu. Dia akan jadi 1 plus x to the power of kuasa 1 per 3. And to use the binomial series expansion, we need to make sure that our function is in the form of 1 plus x to the power of n. So this one dah tak ada masalah because 1 dengan 1 dah kat depan. Okay, so directly you know that the value of x is equal to x to the power of 4 and the value of n is equal to 1 over 3. Okay, so you just use the binomial series expansion, masukkan x equal to x to the power of 4, masukkan n is equal to 1 over 3 ke dalam binomial series expansion. So you will get the final answer. Ini you will try. You will get the final answer as ini final answer ya untuk soalan ni sebab saya nak move kepada soalan nombor 2. So untuk soalan 3 ni directly je guna macam tadi. So final answer awak akan dapat 1 plus x to the power of 4 divided by 3 minus 1 over 9 x to the power of 8 plus 5 over 81 x to the power of 12. Okay, so ni adalah dia punya binomial expansion dia. Untuk soalan nombor 3, soalan 1, 3. Okay, so you can try because this one is direct. Kita just guna je function tu, binomial series expansion tadi. Because we know that the value of x is equal to x to the power of 4 and the value of n is equal to 1 over 3. So now saya nak discuss soalan nombor 2. Mana soalan nombor 2 saya tadi?
Soalan nombor 2, saya nak discuss soalan nombor 2. Okay, so this one is question number 2 from the exercise. Alright. By using binomial series expansion, find 1 plus x over 3 square cubic root. Find cubic root of 1 plus x over 3 up to the term containing x to the power of 4. So this will kita expand sampai term containing x to the power of 4. So let's write first the binomial expansion sampai x to the power of 4. Okay, so you will have 1 plus x to the power of n is equal to 1 plus nx plus n darab n minus 1 bahagi 2 factorial x square plus n darab n minus 1 darab n minus 2 bahagi dengan 3 factorial x cube plus dengan n darab dengan n minus 1 darab n minus 2 darab n minus 3 divide by 4 factorial x to the power of 4. So sebab dia suruh kita expand sampai x to the power of 4. Okay, so the function is cubic root punca kuasa 3 1 plus x over 3. Okay, so this one kita tukar dulu, dia akan jadi 1 plus x to the power of 3 kuasa 1 per 3. Okay, so we want to compare with the general form of binomial expansion or binomial function. So we have 1 plus x to the power of n. So directly from here we have our x is equal to x over 3. So note kat sini x now is equal to x over 3 and your n is equal to 1 over 3. N is equal to 1 over 3. Alright. Yep, right. Yep, yeah. Okay. Okay, so now kita boleh guna kita punya binomial series expansion. We already know the value of x and value of n. Okay, so kita masukkan saja dalam formula. So kita sekarang tengah mencari the expansion of 1 plus x over 3 to the power of 1 over 3. Okay, kita cari 1 plus x over 3 to the power of 1 over 3. So masukkan dalam formula. So we have 1 plus n multiplied by x. So your n is 1 over 3 multiplied by x. Your x is x over 3. Okay, plus with n multiplied by n minus 1. So you have 1 over 3 minus 1 divide by 2 factorial is equal to 2 x squared. So your x is x over 3 squared. Okay, plus with n darab dengan n minus 1 darab dengan n minus 2. So you will have saya copy je ni senang. Okay, so you will have 1 over 3 darab dengan 1 over 3 minus 1 darab dengan 1 over 3 minus 2 divide by 3 factorial. So 3 factorial is 6. Then you have x to the power of 3. So your x is x over 3 to the power of 3. Okay, tak muat. Kita pecikkan sikit. Okay, so plus with cepat So saya padam yang depan tu nak bagi nampak keseluruhan ni. Okay, so plus with this one power of 4 pula. So we have 1 over 3 minus 2 darab dengan 1 over 3 minus 3. Okay, bahagi dengan 4 factorial. So 4 factorial adalah 24. Dan x to the power of 4, your x is x over 3 to the power of 4. Alright.
So ini adalah awak masukkan value n dan x ke dalam binomial series expansion. So kita kena selesaikan satu persatu. Nasihat saya adalah cari setiap nilai ni dulu, lepas tu baru kita tengok yang mana kita boleh simplify. Okay, cari setiap nilai ni dulu. Yang ni awak boleh tekan calculator sahaja. Okay, so we have here in front 1 plus, so 1 over 3 darab 1 over 3, you have 1 over 9x. Okay, so 1 over 3 darab 1 over 3 minus 1, so you have 1 over 3 darab 1 over 3 minus 1. Okay, bahagi dengan 2, so you have negative 1 over 9. So ni x squared. Okay, x kuasa 2, x squared, 3 kuasa 2, 9. Okay, tambah. Okay, so cari yang tu pula. 1 over 3 darab dengan 1 over 3 minus 1 darab dengan 1 over 3 1 over 3 minus 2. Okay, bahagi dengan 6. So you have here 5 over 81. Okay, x kuasa 3 adalah x cube. 3 kuasa 3 adalah 27. Okay, so buat pula yang dalam kurungan yang dalam yang ini. Cari pula yang ini. So you have 1 over 3 darab dengan 1 over 3 minus 1 darab dengan 1 over 3 minus 2 darab dengan 1 over 3 minus 3. Okay, divide by 24. So you have negative over 243. So x to the power of 4 dalam kurungan bahagi dengan 3 kuasa 4. So you have 81 here. Okay. So sekarang awak boleh tinggal di jawapan macam ni pun saya terima, ataupun awak nak simplify lagi, you can simplify. Okay, apa yang awak boleh buat adalah darab dia punya denominator. So 9 multiply by 9, 81 multiply by 27, 243 multiply by 81. Okay, so the final answer you will get is 1 plus 1 over 9x minus with 1 over 81x square plus with 5 over 81 darab dengan 27, 2187 x cube minus with 10 over 243 darab 81 is 19,683 x4. So this one is the expansion using the binomial series expansion. Saya tulis balik yang depan tadi. Okay, yang depan tadi hanyalah function dia, iaitu 1 plus x over 3 to the power of 1 over 3. Okay, so this one is the expansion of your function. Okay, soalan yang kedua dia kata, hence approximate the value of 1.1, cubic root of 1.1 correct to 5 decimal places. Okay, so you know that this value boleh cari je guna calculator sebenarnya, tapi kita ada alternative way to find or to estimate, to approximate the value of this function dengan menggunakan expansion. Tadi kita dah cari dah expansion kita 1 plus x over 3 to the power of 1 over 3. Sekarang soalan suruh kita cari 1.1 to the power of 1 over 3. So macam mana kita nak guna binomial series expansion ini nak cari 1.1 to the power of 1 over 3? You need to cari nilai x. Okay, nilai x. Okay, so macam mana nak cari nilai x? Awak samakan yang dalam kurungan ni. Yang ni samakan dengan ni. Sebab 1 over 3 kat luar ni dah sama dah. Okay, so we have 1 plus x over 3 is equal to 1.1. So x over 3 is equal to 1.1. Satu positif, buat pergi sebelah negatif, minus 1. Okay, so x over 3 is equal to 1.1 minus 1 is 0.1. So x is equal to 0.1 darab dengan 3 is 0.3. Okay, maksudnya untuk awak estimate value 1.1 punca kuasa 3, awak hanya guna je expansion yang kita dah cari ni. Okay, tapi kita gantikan x ni dengan 0.3. Okay, so dia akan jadi
1.1 kuasa 1/3 sama dengan 1 tambah 1/9 darab 0.3 sebab value X kita sekarang 0.3. Okay, tolak dengan 1/81 0.3 kuasa 2 tambah dengan 5/2187 0.3 kuasa 3 tolak dengan 10 bahagi 19,683 0.3 kuasa 4. Okay, so bila tekan kalkulator awak akan dapat value dia, estimate value. Okay, 1.03228. Dia nak 5 tempat perpuluhan. Okay, so this is how we estimate the value of a function by using the binomial expansion. Bila kita dah ada binomial expansion ni, kita boleh estimate apa-apa value of function. Alright, ada soalan tak? Tak ada, madam. Tak ada, madam. Okay. Tak ada, doktor. So kita teruskan dengan question number 3. Okay, so question number 3 is still on binomial series expansion. Okay, so find the first four term of the binomial series expansion of the following. Okay, so yang ini saya akan bagi awak dia punya nilai X dengan nilai N. Nanti awak boleh cari sendiri the binomial expansion. Just masukkan dalam formula. Okay, the thing is we need to know the value of X and N so that we can use the binomial series expansion. So please tengok dulu soalan nombor 1. Okay, so soalan nombor 1. Okay. So function kita adalah X minus punca kuasa X to the power of 4. Okay, so X minus punca kuasa X to the power of 4. So kita kena tukarkan yang ini menjadi 1 tambah X to the power of N. Okay, so bahagian depan ni kena jadi 1. So nak bagi jadi 1 apa awak nak kena buat? Awak rasa? Yang depan tu kena jadi 1, nak buat apa? Divide By X. X. Okay, kita bahagi dengan X. Terima kasih. Okay, so kita kena bahagi dengan X. Okay, so semua ni kita kena bahagi dengan X. So X akan ada dekat luar. Dalam kurungan, jangan lupa semua ni berlaku di dalam kurungan kuasa 4. Kuasa 4 masih lagi ada dekat luar. So dalam kurungan, bila kita bahagi dengan X, X bahagi X kita akan dapat 1 tolak. Okay, X punca kuasa bahagi dengan X. So X punca kuasa ni adalah X 1/2. Bila X 1/2 awak bagi dengan X, okay, dia akan jadi X, kuasa dia 1/2 tolak dengan 1 sebab dia bahagi kan. So bawah ni kuasa dia 1, bila bahagi tolak 1/2 tolak 1. So awak ada X kuasa negatif setengah. Okay, awak ada X kuasa negatif setengah. Alright, so now kita bahagi kuasa ni seorang satu, kuasa 4 ni bagi dekat X yang dulu dekat luar ni, dan kuasa 4 ni juga bagi dekat kurungan. So awak boleh tulis awak punya function sebagai X kuasa 4, 1 minus X kuasa negatif half, okay, divide kuasa 4 kat sini. Okay, so yang ini dah tak perlu buat apa-apa dah sebab dia X kuasa 4 je, duduklah situ X kuasa 4, tak ada masalah apa-apa. Okay, yang awak perlu buat adalah expansion untuk this function. So awak kena cari binomial expansion untuk this function. Okay, so binomial expansion untuk this function, we need to know what is the value of X and what is the value of N. It easy by compare to the general form which is 1 plus X to the power of N. Okay, so directly daripada sini awak nampak, awak kena ambil semua sekali-sekali dengan dia punya sign. So awak akan dapat your X now is equal to negative X of power of negative half, dan your N sekarang adalah kuasa 4. Okay, so awak kena gantikan lah, cuma gantikan saja ke dalam expansion. Okay, so soalan suruh awak cari first four term. So first four term maksudnya sampai X kuasa 3, saya tunjuk yang nombor 1 ni. Okay, so 1 plus X to the power of N adalah 1 plus NX plus N minus 1 bahagi 2 factorial X square plus N minus 1 N minus 2 bahagi 3 factorial X cube. Okay, so kita dah ada kita punya X dengan N, just masukkan saja. So awak ada
1 plus dengan n awak 4, x awak adalah negative x to the power of negative half. Okay, plus with n awak adalah 4, n minus 1 adalah 3, bahagi dengan 2, x kuasa 2. So your x is negative x, negative half kuasa 2. Tambah dengan n, your n is 4, n minus 1 is 3, n minus 2 is 2, divide by 3 factorial is 6, darab dengan x kuasa 3, so your x is negative x, negative half to the power of 3. So awak boleh simplify, okay, awak boleh simplify, tengok apa yang akan jadi dengan awak punya function ini. Okay, so kalau kita simplify, kita akan dapat 1 plus, okay, negative negative positive will give you negative. So you have 1 minus 4x to the power of negative half. Okay. 4 darab dengan 3, 12. 12 bahagi dengan 2, 6. Okay. So tambah dengan 6. Dalam kurungan ni negatif kuasa 2 positif. You have x. Negative half kuasa 2. So negative half darab dengan 2. So you will have negative 1. Okay. Tambah 4 darab 3, 12. 12 darab 2, 24. 24 bahagi dengan 4. Bahagi dengan 6 adalah 4. Okay. Negatif kuasa 3 negatif. So kat depan ni akan jadi negatif. X. Negatif half darab dengan 3. You have negative 3 over 2. Okay. So this is the expansion of this function. But don't forget that in front of this function, we have x to the power of 4. So apa yang awak kena buat adalah awak kena darab dengan x to the power of 4 dekat depan. So all the expansion here, 1 minus 4x to the power of negative half plus 6x to the power of negative 1 minus 4x to the power of negative 3 over 2. So it's either you want to leave your answer like this or you can simplify or darab ke dalam. Okay, so x kuasa 4 darab dengan 1, awak akan dapat x kuasa 4. X kuasa 4 darab dengan negatif 4, x kuasa half, you will get negative 4. X kuasa negatif half plus 4. Kenapa plus? X darab dengan x. Contohnya kalau kita ada x kuasa 2 darab dengan x kuasa 3, apa kita buat dengan kuasa dia, kita tambah. So dia jadi x kuasa 5. Okay, so sama dengan ni, x kuasa 4 darab dengan x kuasa negatif 1/2, so kuasa dia kita tambah lah. Negatif 1/2 tambah dengan 4. Tambah dengan 6, x kuasa negatif 1 tambah 4. Okay, tolak dengan 4, x kuasa negatif 3/2 tambah 4. Okay, so final answer you will get, sekejap ya. Final answer you will get, okay, x kuasa 4 tolak 4, x negatif 1/2 plus 4 you will get as 3/2. Betul ke? Negatif 1/2 plus 4. Awak tanggal ni nanti cari berapa kuasa dia. Okay, berapa. Okay, selesaikan kuasa tu, so you will get the answer. So negative 1/2 plus with 8/2, you will get negative 7/2. Okay, plus with 6, negative 1 plus 4, you will get 6 x to the power of 3. Minus with 4x, negative 3/2 plus 4, so 4 is 8/2. So negative 3/2 plus 8/2, you will get 5/2. Okay, so ini dia function binomial expansion, jawapan yang terakhir untuk this function. Alright, tengok soalan nombor 2. Okay, soalan nombor 2 ni adalah 3 bahagi dengan 9 tambah x punca kuasa 2. So kalau kita tukar dia menjadi function, dia akan jadi 3, bawa dia naik atas, dia akan jadi 9 tambah x kuasa 1/2. Okay, so your problem is this one, because you want to expand it to be a binomial expansion, so it must be in the form of 1 plus x to the power of n. So apa kita kena buat adalah kita kena bahagi dengan 9. So 3 tu biar dulu kat situ. Okay, so function 9 tambah x kuasa setengah ni, okay, kita akan kurungan setengah ada kat luar.
Dekat dalam ni kita akan bawa keluar 9. So dalam kurungan dia akan jadi 1 plus X over 9. Okay. Then kita bagi kuasa seorang satu. So setengah bahagi kepada 9, setengah bahagi dengan kurungan. So awak akan dapat 9 kuasa setengah ataupun 9 kuasa setengah ni adalah punca kuasa 9. Okay. Darab dengan 1 tambah X per 9 kuasa setengah. Okay kelas. Punca kuasa 9 bersamaan dengan 3. Okay. So you have 3. 1 plus X over 9 to the power of half. Dah. Tapi jangan lupa depan ni ada lagi 3. Okay. So now you have 9. 1 plus X over 9 to the power of half. Okay. So this 9 is no problem because it's only a number. So you can just multiply at the end of the process. Awak cuma perlu darab nanti hujung sekali. Apa yang awak kena buat adalah mencari expansion of this function 1 plus X over 9 to the power of half dulu. Okay, there is no problem anymore because kita boleh directly nampak this is your X. Okay, your X now is equal to X over 9 and this is your N. Your N is equal to 1 over 2. Okay, so awak guna value ni, awak cari binomial expansion untuk this function and dekat depan nanti letak darab dengan 9. Okay, so itu untuk soalan nombor 2. Okay kelas. Untuk soalan nombor 3, kita ada X square minus 1 over X kuasa 5. Okay, kita ada X square minus 1 over X kuasa. Okay, so kita nak tukar supaya kita boleh guna binomial series expansion. So macam mana kita nak tukar ni supaya kita dapat binomial series expansion? Kita nak bagi dengan berapa? Nak jadikan yang depan ni 1 bahagi dengan X kuasa 2. Okay, so bila kita bahagi dengan X kuasa 2, remember that we do everything in the bracket of punca of power of 5. Okay, so kita bawa X kuasa 2 keluar. So dekat dalam ni X kuasa 2 bahagi dengan X kuasa 2, dia akan jadi 1 lah. Okay, tolak. Okay, 1 per X bahagi X kuasa 2. Okay, dia akan jadi berapa? Satu per X bahagi dengan X kuasa 2 jadi berapa kelas? Satu per X bahagi X kuasa 2. Bila kita nak bahagi, kita tukar dia jadi darab. X kuasa 2 ni per dengan 1. So awak akan dapat 1 per X darab dengan 1 per X kuasa 2. So you will get 1 over X to the power of 3. Okay. 1 per X bahagi dengan X kuasa 2, you will get 1 over X to the power of 3. Right. So now dalam kurungan you have 1 minus 1 over X to the power of 3 kuasa 5. Okay. So sekarang kita bahagi kuasa ni seorang satu. So kuasa 5 ni bagi dekat X kuasa 2 kat luar. Bagi juga dekat kurungan ni. So awak ada X kuasa 2 kuasa 5 darab dengan 1 minus 1 over X to the power of 3 kuasa 5. Okay. So this one, it will give you X to the power of 10. Okay. And you will have 1 minus 1 over X to the power of 3 to the power of 5. Okay kelas, so this one is no problem, it's only X to the power of 10, tak perlu buat apa-apa dekat dia. Apa yang kita perlu buat adalah jadikan yang ini sebagai binomial series expansion. Okay, so bila awak jadikan dia sebagai binomial series expansion, okay, awak kena tengok ataupun compare untuk tentukan nilai X dan nilai N. So directly from here, you know this one is your X. Okay, so your X is equal to negative 1 over X to the power of 3 and this one is your N. Your N is equal to 5. Awak cuma perlu masukkan saja dalam formula binomial series expansion. Okay, and then last kali tu awak akan darab dengan X kuasa 10 kat depan ni. Okay, so jawapan akhir awak akan dapat adalah X kuasa 10 dekat depan. So you will have 1 minus 5 over X to the power of 3 plus with 10 over X to the power of 6
minus with 10 over x to the power of 9. So ini adalah jawapan akhir. Okay, ini adalah expansion untuk this function dan awak darab dengan x kuasa 10 kat depan. Okay, so inilah jawapan akhir dia. Ataupun kalau awak darab ke dalam x kuasa 10 ni, awak expand, awak akan dapat jawapan akhir sebagai x kuasa 10 tolak 5 x kuasa 7 tambah 10 x kuasa 4 tolak 10x. Okay, so ini jawapan akhir. Ataupun awak boleh letak juga dalam function yang bentuk macam ni. Alright class, ada soalan tak untuk binomial expansion setakat ni? Tak ada, Doktor. Tak ada Madam. Alright, so ya. Ya. Yang untuk question 2 tadi tu N tu patut negatif kan? Question 2 yang mana? Question Oh, 3. yeah, this one betul. Ni N dia negatif thank you. So, sekejap saya tengok kat mana nak tukar. N negatif. So, okay, kita keluar balik. N dia sepatut negatif. Kita buat balik yang soalan 2 ni. Okay. So soalan 2 ni, thank you. This one, saya pun buat silap. 3 bahagi dengan 9 tambah x kuasa setengah kat bawah. So bila kita bawa dia naik atas, dia akan jadi 3. 9 tambah x kuasa negatif setengah. Okay, so bila kuasa negatif setengah, kita nak jadikan dia general. So kita akan dapat 3 ni biar dulu kat depan. Okay, this one 3 biar kat depan. So you will have dalam kurungan negative half. So kita keluarkan 9. Kita ada 1 tambah x over 9. Alright. So kuasa negatif setengah ni awak bagi dekat dia ni 1. Bagi dekat dia ni 1. Okay. So bila kita bagi dekat dia, dia akan dapat 9 kuasa negatif setengah. 1 tambah x over 9 kuasa negatif setengah. Okay, so 9 kuasa negatif setengah ni constant. Awak boleh tukar dia jadi 1 over 9 kuasa half. Turun bawah balik. Okay, so 1 over 9 kuasa half. 9 kuasa half adalah 1 over punca kuasa 9. So 1 over punca kuasa 9 is 1 over 3. So don't forget that kita ada 3 dekat depan ni. So kita tulis 3 kat sini. Bila kita cancel, hilang terus. Tinggal 1 je. Okay, so dah tak ada masalah. Apa yang awak perlu buat hanyalah expand this function dengan menggunakan binomial series expansion, di mana your x is equal to x over 9 and your n is equal to negative half. Right? Boleh Boleh madam. Okay. So class, because of kita punya assessment 2 nanti akan ada soalan equation of line and equation of plane. So kita buat sedikit latihan equation of line dengan equation of plane dalam 2 latihan sahaja. Okay, just untuk revision awak so that nanti hari kelas kita hari Rabu, saya rasa ini adalah kelas terakhir. Okay, saya tak buat dah kelas online hari Rabu nanti. So saya nak hari Rabu nanti awak gunakan masa tu untuk buat revision for the assessment 3 that night. Okay, Rabu malam tu assessment 3. So saya ulang balik semula. Assessment 3 ada equation of line, equation of plane dan juga series. Okay, sama ada Taylor, binomial ataupun Maclaurin, dia akan masuk 2 daripada 3 tu. So tengok balik macam mana nak guna Taylor series, macam mana nak guna Maclaurin series, macam mana nak guna binomial series. Dan Taylor dengan Maclaurin ni sama je. Cuma kalau Taylor, kita ada nilai A. Kalau Maclaurin, nilai A kita sama dengan kosong. Okay, dan kita ada binomial expansion yang kita baru je buat latihan tadi. Dan kita ada soalan equation of line dengan equation of plane. Okay, so kita akan buat sedikit revision tentang equation of line dan equation of plane. Okay, so tengok soalan yang pertama kat sini. Okay, so let L1 and L2 be line represented by the parametric equation L1 equal to x equal to 1, x equal to 1 plus 2t, y equal to 3t, and z equal to t, and L2 equal to 5s, y equal to 5 plus n, and z equal to 5 minus 3s.
Okay, so soalan minta find an equation of the line that passes through point A and parallel to L1 in Cartesian form. Alright class, so before this kita dah belajar macam mana kita nak cari equation of line. Okay, katakanlah kita ada satu line, okay, this line. Okay, di atas line ni kita assume ada 2 point. Point yang pertama adalah point P0, point P. Point P ni kita letak dia general je, X, Y, Z. Point X, point Y, point Z. Okay, tak payah tulis apa-apa nombor, kita assume dia adalah general point, any point on line. Dan kita ada satu point, P note. Okay, di mana point P note ni biasanya kita bagilah contoh untuk soalan ni, dia bagi point dia 1, negatif 2, negatif 3. Okay, so untuk kita mencari equation of line, kita menggunakan persamaan A plus T darab dengan V, di mana kita percaya yang bila dua line parallel, okay, bila dua line parallel, dia ada satu vector of the line. Okay, bila dua line parallel, dia ada satu vector dekat line yang kedua ni. Okay, so katakanlah dekat line yang pertama ni kita ada 2 point. So macam mana kita nak cari point, macam mana kita nak cari vector di antara 2 point? Okay, vector antara 2 point adalah awak tolak 2 point ni. Okay, P not P, kita tolak point. Kita tolak antara 2 point. So katakanlah kita ada point A, kita ada point B. So awak tolak point B, tolak point A, awak akan dapat vektor di antara A dengan B. Okay, so kalau kita nak cari vektor AB, dia adalah B tolak dengan A. Okay, kalau kita nak cari vektor P not P, dia adalah point P tolak dengan point P not. Okay, so kita nak cari vektor P not P, dia adalah point P tolak dengan point P not. Okay, so sekarang dua line dikatakan parallel. Parallel ni selari. So selari dia ada dua bentuk, sama ada bentuk yang macam saya lukis ni, ataupun kita boleh cakap dia berada pada satu line yang sama. Ini pun kita panggil selari. Okay, mungkin dia adalah dua line yang berbeza tapi dia selari, so dia nampak. Okay, so dua line ni dikatakan selari bila vektor untuk line yang pertama, katakanlah saya tulis sebagai A. Vektor untuk line yang pertama iaitu A adalah satu skala didarabkan dengan vektor pada line yang kedua iaitu V. Okay, vektor pada line yang pertama adalah equal to vektor pada line yang kedua darab dengan satu skala, ataupun dalam secara teorinya wujud satu skala yang menghubungkan di antara vektor pada line pertama dengan vektor pada line kedua. So kita guna persamaan ni untuk kita cari persamaan of, okay, so sekarang kita nak cari persamaan of line. Okay, so dia bagi tahu cari an equation of the line that passes through point A and parallel to L1. So bila dikata parallel to L1, maksudnya line ni tadi yang warna merah ni dia passes through point A. So point A adalah 1, negatif 2, negatif 3, saya dah tulis kat sini, dan dia parallel dengan line L1. Okay, so kita nak kena tahu apa dia vektor dekat line L1 ni. Okay, so macam mana awak nak dapat vektor dekat line L1? Kalau awak tengok daripada equation yang saya tulis ni, vektor dia akan sentiasa ada T bersama dengan dia, satu skala. So kalau awak tengok line L1, dekat sini awak ada 2T, 3T, 1T. So vektor di line 1 adalah 2, 3, 1. Ataupun kalau kita nak tulis dalam bentuk equation, dia akan jadi 2I tambah 3J tambah 1Z. 1K. 1K. Okay, so vector. Okay, so directly sebenarnya awak boleh tengok daripada equation, parametric equation, yang mana satu adalah vektor, yang mana yang ada T itu adalah vektor. Kalau dekat line nombor 2 ni, mana vektor dia? 5, 1, negatif 3. Itu adalah vektor untuk line yang kedua. Kenapa saya cakap 5, 1, negatif 3? Tadi saya kata dia duduk dengan T. T dengan S ni sama.
Tapi sebab kita nak membezakan dia adalah dua line yang berbeza, so kita guna parameter yang berbeza T dan kita guna S. Okey, tapi T dengan S ini mewakili satu skala yang didarabkan dengan vektor. Alright. So, kita dah dapat dah directly daripada equation ni apa dia vektor yang ada dekat line 1. So, vektornya adalah 2, 3, 1. Okay, so kita boleh guna persamaan ini untuk kita cari equation of line. So, equation of line yang pertama awak kena cari vektor di atas line A ni. So, vektor adalah P not P. So, tolak lah. Okay, so akan ada X minus 1 I plus dengan Y minus negative 2 J plus dengan Z minus negative 3 K is equal to 1 skala T darab dengan V. V awak adalah 2I, mana tadi V kita? 2I tambah 3J tambah K. Okay, so sekarang ni, if you expand this one, you will get 2Ti plus 3Tj plus Tk. Okay. Okay, so bila kita nak cari parametric equation of the line, you just need to compare yang I dengan I. So you will have this one, compare dengan your I. So you have X minus 1 equal to 2T. J dengan J, so J compare dengan J. So you have Y plus 2 equal to 3T. And K dengan K, so K compare dengan K. So you have Z plus 3 is equal to 1. T, sorry. Z plus 3 is equal to T. Okay, so parametric equation adalah dalam bentuk X, Y dan Z. So you just need to rearrange your equation. Negative 1 bawa ke sebelah, dia jadi positive 1. Okay, so you will have X equal to 2T tambah 1. Y sama dengan 3T tolak 2. Z sama dengan T tolak 3. So this one is the parametric equation. Tapi soalan minta Cartesian form. Okay, so macam mana Cartesian form? Cartesian form awak kena jadikan T sebagai subjek. Okay, so untuk kalau soalan minta Cartesian form, you tak payah pun tukar jadi parametric equation. Directly daripada equation yang ni, kita jadikan T sebagai subjek. Okay, so kita pindahkan darab 2 pergi sebelah jadi bahagi. So the first one, we have X minus 1 divided by 2 equal to, pindahkan 3 pergi sebelah jadi bahagi, Y plus 2 divide by 3 equal to, pindahkan 1 pergi sebelah jadi bahagi ataupun yang ni tak payahlah dah directly, so Z plus 3. So this one is the equation of line in Cartesian form. Okay, so kalau tadi saya bagi tahu awak macam mana kita nak cari vektor daripada parametric equation of line. Okay, parametric equation of line adalah this vektor adalah the number of T adalah vektor 2, 3 dan 1. Tapi kalau daripada Cartesian form, the number or the constant in the denominator adalah vektor 2, 3, 1. Ini adalah vektor. So kalau awak nak vektor untuk line ni, vektornya adalah 2, 3, 1. Ambil daripada denominator. Kalau parametric equation, kita ambil number yang ada T, coefficient of T, itu adalah vektor. Tapi kalau dia adalah daripada Cartesian form, the one in the denominator is the vector. Okay, so maksudnya daripada Cartesian form equation awak boleh tahu apa dia vektor untuk sesuatu line. Alright, ada soalan tak setakat ni untuk equation of line? Tak ada Okay, kelas. So, tengok soalan nombor 2. Dia suruh kita cari point of intersection of line 1 and line 2. Okay, so line 1 dia dah bagi kita ini adalah persamaan line 1 dan line 2. Okay, saya salin balik line 1 dan line 2.
So ni line 1 dan line 2. Line 1 dan line 2. Sekarang soalan minta kita cari point of intersection. Okay. So apa maksud point of intersection? So kita ada dua line. Line 1, ini adalah line 1 dan kita ada line yang kedua yang kita panggil line 2. Okay, so point of intersection adalah intersection di mana line 1 dan line 2 tu bertemu. Okay, so bila kita kata line 1 dan line 2 bertemu, okay, parametric equation ni X, Y dan Z ni adalah equation yang akan bagi awak point X, Y, Z dekat atas line. Kalau equation yang untuk line 1 ni dia akan bagi awak nilai X, Y, Z dekat sini, X, Y, Z dekat sini berapa, X, Y, Z dekat sini berapa, line, semua line dekat L1. Dan equation untuk ini akan bagi awak nilai X, Y, Z dekat L2 pula. Okay. So bila dia ada intersection point, bermaksud dia berkongsi nilai X, nilai Y dan nilai Z yang sama. Sebab dia intersect, maksudnya dia ada di atas satu point yang sama. Maksudnya di atas intersection point ni, nilai X untuk L1 dengan L2 sama, nilai Y untuk L1 dengan L2 sama, nilai Z untuk L1 dengan L2 sama. Okay, dan kita tahu nilai X untuk L1 diwakili oleh function ini dan nilai X untuk L2 diwakili oleh function ini. So kalau dia sama, kita boleh tulis dia 1 plus 2t is equal to 5s. Okay, dan nilai Y pun sama. Untuk L1 nilai Y dia yang ini, untuk L2 nilai Y dia yang ini. Dan kedua-dua ni sama di atas intersection point. So 3t equal to 5 plus s. Okay, dan yang terakhir nilai Z sama. So this one is nilai Z untuk L1 dan this one is nilai Z untuk L2. So T sama dengan 5 tolak 3S. So awak ada equation yang pertama, awak ada equation yang kedua, awak ada equation yang ketiga. Okay, so kita kena selesaikan persamaan kita ni untuk kita cari nilai T dan nilai S. Okay, so kalau awak tengok dekat equation nombor 3, dia dah bagi tahu T sama dengan 5 tolak 3. So apa yang awak boleh buat adalah gantikan T dalam persamaan yang pertama dengan T dalam persamaan yang kedua ni dengan this one. Sebab dia dah beritahu daripada persamaan ketiga T sama dengan 5 tolak 3S. So bila kita gantikan, kita akan dapat 1 tambah 2 darab 5 tolak 3S sama dengan 5S. So 1, 2 darab dengan 5 tambah 10, 2 darab dengan negatif 3S, negatif 6S sama dengan 5S. So yang ini pindahkan pergi sebelah dia jadi tambah. So 1 tambah 10, 11. 5S tambah 6S, 5S tambah 6S, 11S. So S sama dengan 11 bahagi 11, so S sama dengan 1. Okay kelas, kita cuba masukkanlah equation yang kedua pula. Kita sepatutnya dapat S sama. Okay, so 3, T kita ganti dengan 5 tolak 3S sama dengan 5 tambah S. So 3 darab 5, 15. 3 darab negatif 3S, negatif 9S sama dengan 5 tambah S. So yang ada S ni kita pindahkan yang sebelah sini. Yang tak ada S kita pindahkan sebelah sana. So kita ada 15 tolak 5 sama dengan S tambah 9S. So 15 tolak 5, 10 sama dengan 10S. So S sama dengan 10 bahagi 10 sama dengan 1. So kita kena dapat nilai S yang sama. So sekarang kita dah tahu nilai S adalah 1. So macam mana nak cari nilai T? Gantikan balik S1 dalam ni. So awak akan dapat T sama dengan 5 tolak 3 darab 1. So 5 tolak 3 sama dengan 2. So T awak sama dengan 2. Okay. Sekarang awak dah dapat nilai T sama dengan 2, nilai S sama dengan 1. Apa maksud dia? Maksudnya pada nilai T sama dengan 2 ataupun pada nilai S sama dengan 1, di situlah awak punya line ini intersect. So untuk awak cari apa dia nilai X, Y dan Z, iaitu intersection point, awak just kena gantikan T sama dengan 2 ataupun awak kena gantikan S sama dengan 1. Awak sebenarnya boleh pilih salah satu. Sebab
sepatutnya kedua-duanya akan bagi awak jawapan yang sama. Kalau berbeza, maksudnya awak ada salah lah kat mana-mana. Okey, saya buat dua-dua. Saya gantikan T sama dengan 2 ke dalam line 1. So, saya akan dapat X sama dengan 1 tambah 2 darab 2. So, 1 tambah 4, X sama dengan 5. Y sama dengan 3 darab dengan 2. T saya 2. So, Y sama dengan 6. Ni X. Dan Z sama dengan T. So, T sama dengan 2. So, saya dapat point saya X, Y, Z adalah 5, 6, 2. Kalau saya gantikan S sama dengan 1 ke dalam equation yang kedua ataupun line yang kedua, saya akan dapat X sama dengan 5 darab S. So, S saya 1. So, X sama dengan 5. Y sama dengan 5 tambah S. So, 5 tambah 1. Y sama dengan 6. Z sama dengan 5 tolak 3S. So, 5 tolak 3 darab 1. So, 5 tolak 3 adalah 2. So, saya dapat the point is X, Y dan Z sama dengan 5, 6, 2. So, tengok point yang sama. Okay. Inilah dia intersection point, di mana intersection point adalah point L1 dan L2 bertindih. Okay. So, the step untuk awak cari apa dia point, intersection point of L1 and L2 adalah awak kena cari dulu apa dia nilai T dan apa dia nilai S. Boleh kelas? Boleh. Boleh, Alright. So, kita teruskan ke soalan yang terakhir ni. Disuruh kita cari pula equation of plane determined by L1 and L2. Alright. So, kelas, apa dia plane? Plane itu ada sub ataupun flat surface. Okay, surface ni adalah permukaan yang rata. Okay, so dua line boleh membentuk plane. Katakanlah ini L1, so ini L2. So daripada L1 dengan L2 ni kita boleh bentuk plane. Kita boleh dapat satu permukaan. Okay, so katakan L1 dengan L2, kita tahu L1 dengan L2 tu intersect tadi dekat sini. Dia bertemu. Okay, dia bertemu dekat sini. Point of intersection dia adalah 5, 6, 2. Kita dah cari point of intersection. 5, 6, 2. Okay, so L1 dengan L2 ni membentuk plane. Dia membentuk satu permukaan. Okay, satu flat surface. Satah. Okay, so kita nak cari persamaan untuk this plane. So persamaan plane, kalau awak masih ingat, adalah kita menggunakan formula normal vector darab dengan the vector, okay, sama dengan kosong. Kalau dua vektor tu adalah ortogonal. Dua vektor ortogonal. Apa maksud ortogonal? Maksud dia berserenjang. Ini vektor yang pertama, ini vektor yang kedua. Dia berserenjang macam ni. Okey, ini vektor yang pertama, ini vektor yang kedua berserenjang. Okey. Dua vektor yang berserenjang, kalau kita buat dot product, kita akan dapat sama dengan kosong. Ini kita belajar sebelum ni. Okey. Dua vektor, katakanlah ini vektor N dan ini adalah vektor P not P. Kita akan cari vektor P not P. Okey, dua vektor ni dikatakan berserenjang kalau bila kita buat dia punya dot product, kita dapat sama dengan kosong. So, ini yang kita akan gunakan sebagai equation of plane. Okey, kita tak ada masalah untuk kita cari vektor ini sebab kita dah tahu point yang ada dekat atas line ni. Kita dah jumpa intersection point. So, kita dah dapat dah point yang ada dekat atas line. Okay. So, kalau kita nak cari P not P, simple je. X tolak 5I. Okay. Tambah dengan Y tolak 6Z. J. Tambah dengan Z tolak 2K. So, ini adalah vektor yang untuk line ini. Okay. So, kita dah dapat satu point yang ada ke atas line adalah 562 kerana intersection point tadi. So, kita dah boleh cari vektor untuk point ini. Masalah kita adalah untuk kita cari vektor yang berserenjang dengan vektor kat bawah ni. Berserenjang maksudnya dia naik ke atas. Okay. So, kalau masih ingat, kita belajar cross product. If we have two, this vector U and this vector V, okay, if we do a cross product, U cross with V,
apa yang kita akan dapat adalah vektor ke atas macam ni. Vektor n. Normal vektor kita panggil. Vektor yang berserenjang. Okay, normal vektor. So apa yang kita kena buat adalah vektor u, iaitu vektor untuk line 2, kita darab dengan ataupun kita cross product dengan vektor untuk line 1. Okay, so apa dia vektor untuk line 2, apa dia vektor untuk line 1, saya cakap tadi directly kita boleh dapat daripada persamaan. Okay, so daripada persamaan line ni, macam mana awak nak dapat vektor untuk line 2, coefficient of t adalah vektor. So kita dapat untuk line 1, vektor kita katakanlah u, vektor kita adalah 2, 3, 1. Untuk line 2, kita guna vektor v. So apa dia vektor? Yang duduk dengan s. So kita ada 5, 1, negatif 3. Okay. So kita ada 5, 1, negatif 3. So kita ada dua vektor, vektor u dan vektor v. So vektor u adalah untuk line 1, vektor v adalah untuk line 2. Okay, so kita nak cari normal vektor. Okay, so kita akan buat cross product untuk vektor u dan vektor v. Okay, so ni u kan, garis ni adalah u. Bila kita cross product dia dengan v, apa yang kita akan dapat adalah line ke atas ni, vektor ke atas. Kita perlukan vektor ke atas ni untuk kita cari equation of line. Okay, so kita nak buat cross product dua vektor ni. Okay, so kita buat cross product u dengan v. So cross product u dengan v. Okay, so caranya adalah sama macam kita buat determinant. Okay, so untuk u dulu, I2, J3, K1. Untuk v, I5, J1, K negatif 3. Okay, so kita akan buat satu-satu. First, kita cancel the first line, the first row and the first column. Okay, this one is for I. So you have positive. Okay, so determinant of 3, 1, 1, negative 3. So this one is for I. Okay, and then we cancel the first row and the second column. This one is for J, but remember for the second one, the sign is minus. Okay, so you find the determinant of 2, 5, 1, negative 3, and this one is for J. Okay, and then we cancel the first row and the third column. Okay, this one is for K and the sign is plus. Okay, so you have plus determinant of 2, 3, 5 and 1, and this one is for K. Alright, so bila awak selesaikan determinant 3 darab negatif 3 is negatif 9. Negatif 9 minus 1 multiply by 1, so negatif 9 minus 1 is negatif 10i. Okay, 2 darab negatif 3 negatif 6. Negatif 6 tolak dengan 5 negatif 11. So negatif dengan negatif plus 11J. Okay. 2 darab dengan 1, 2. 2 tolak dengan 15 negatif 13. So you have minus 13K. So this one is your vector, normal vector ke atas. Okay, kelas. So kita akan cari equation of line dengan menggunakan this formula, di mana this formula kata normal vector multiply dot product dengan vector P not P kena dapat sama dengan kosong. So vector kita adalah negative 10 J minus K, dot product dengan P not P. This one is P not P kita cari tadi. So kita ada X minus 5i plus Y minus 6 plus Z minus 2K. Kita akan dapat dia sama dengan kosong. Kenapa? Kerana vektor yang kita dapat ini adalah normal vektor yang berserenjang dengan vektor P not P tadi. Okay, so dia akan bagi kita equation equal to 0. So macam mana kita buat dot product? Dot product I darab dengan I. So negative 10 darab dengan X minus 5. Okay. So you will have negative 10 darab dengan X minus 5 plus J darab dengan J. 11 darab dengan Y minus 6. So 11 darab dengan Y minus 6. Okay. Plus K darab dengan K. So negative 13 darab dengan Z minus 2. So negative 13 darab dengan Z minus 2 equal to 0. Okay, so now
kerja awak just untuk simplify. Okay, so simplify this one. Darab negatif 10 darab dengan X, you have negative 10X. Negatif 10 darab dengan negatif 5, you have positive 50. 11 darab dengan Y, so you have plus 11Y. 11 darab dengan negative 6, so you have negative 66. Okay. Negative 13 darab dengan Z, you have negative 13Z. Negative 13 darab negative 2, you have positive 26 equal to 0. Okay, so 50 minus 66 is negative 16. 50 tolak 66 adalah negatif 16. Negatif 16 tambah dengan 26 adalah 10. Okay, so you have here negative 10x plus 11y minus 13z plus 10 equal to 0. So you have negative 10x plus 11y minus 13z is equal to negative 10. Okay, so this is the equation of plane. Okay, so equation of plane, okay, kalau awak nak cari equation of plane, you will have two lines, L1 and L2 here. This one is L1, this one is L2. Okay, the first thing yang you perlukan adalah normal vector yang berserenjang ke atas. Dia naik ke atas, normal vector. Okay, so macam mana kita nak cari normal vector adalah dengan membuat cross product L1 cross dengan L2 macam ni. Okay, so awak akan dapat apa dia vector N. Dan yang kedua, awak kena cari satu vektor di atas line. Dia biasanya akan bagi awak satu point. So, awak boleh cari satu vektor. Caranya macam ni lah. Okay, X minus dengan apa point dia untuk I. Y minus dengan apa point yang dibagi untuk Z, untuk J. Dan Z minus dengan apa yang point yang dibagi untuk K. So, awak akan dapat vektor yang kedua. Okay, so vektor N darab dengan vektor di atas line equal to 0. This will give you the equation plane. Equation of plane. Alright? Boleh kelas? Boleh Alright, so this one is example macam mana nak jawab soalan equation of line dan equation of plane. So saya akan cuba download secepat mungkin hari ini dan masukkan ke dalam YouTube. Okay, so you boleh tengok balik. So you can do any exercise dalam past year yang berkaitan dengan equation of line and equation of plane. So kalau awak tak faham ataupun nak check jawapan, awak boleh message saya. Okay, so saya rasa hari ini adalah hari terakhir untuk saya buat kelas because of hari Rabu nanti saya nak gunakan masa tu untuk revision for the test malam tu. Okay, so that saya minta maaf untuk segala kekurangan dan kesalahan saya sepanjang semester ni. Okay, kita tak ada kesempatan untuk kenal because of ODL and I know you struggle a lot for this ODL. Me too. Okay, so saya minta maaf untuk semuanya. Saya halalkan semua ilmu yang saya bagi dekat awak dan saya juga minta halal any kekurangan atau kelemahan saya. Okay, so terima kasih untuk semua for the cooperation. I wish you good luck for final exam. Your final will be on 3 February. 3 February 3 Februari pukul 9 sampai 1 tengah hari. Tak silap saya, ni saya akan confirmkan balik. So final adalah pada 3 Februari. Okay, dan final assessment akan online macam yang kita buat assessment sebelum ni lah. Okay, so any information about final, I will still give you any information in Telegram dan awak still boleh contact saya nak ingat apa-apa soalan ke, nak suruh check jawapan ke. Okay, sepanjang study week sehinggalah ke final exam. Alright, so ada apa-apa soalan kelas? Tak ada, Doktor. Tak ada, Okay, Doktor. tak ada. I thank you all for today. Terima kasih banyak-banyak. So good luck dan saya akan masukkan recording dalam YouTube dan awak boleh check YouTube saya. InsyaAllah kalau tak ada apa-apa malam ni saya rasa dah ada dalam YouTube. Okay, so thank you semua. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Thank you. Thank you, Doktor. Salam. Thank you, Alright. Thank you.